Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, for today's task, okay, untuk tugasan hari ini, awak ada dua tugasan. Yang pertama dalam buku teks, yang kedua dalam workbook. Okay, this is student's book. Okay, so saya akan terangkan apa yang awak perlu buat untuk student's book. Okay, first of all, you will have to do exercise 2 on page 68. Okay, exercise 2, latihan 2 dalam buku surat 68. Okay, yang kat bawah ni, yang ada gambar ni. Okay, tapi tak perlu lukis gambar. Tak perlu, cuma tulis arahan. Nombor 2, read again and put the pictures in the correct order. Write 1 to 5. Okay, maksudnya awak kena tengok gambar. Lepas tu awak susun. Yang mana yang berlaku dulu, mana yang berlaku kemudian. Mana yang mula-mula berlaku, awak tulis nombor 1. Kemudian apa jadi selepas dia, nombor 2. Sampai dan nombor 5. Okay, tak perlu lukis. Okay, hanya perlu tulis soalan A. Contoh nombor 2. Jadi A, 2. Okay, lepas tu B, 3. Macam tu. Contohnya. Sampailah E. Tak perlu lukis gambar. Okay. And then next, page 69. Okay, 69 ni awak kena buat latihan 3, 4 dan 5. Exercise 3, 4 and 5. Okay, exercise 3, read again and answer the questions. Dia suruh baca semula cerita Mowgli tu. Kemudian jawab soalan. Okay, number 1, where does the story take place? Di manakah cerita itu berlaku? Okay, awak rasa kat mana? Okay, tempat dia berlaku kat mana? Okay, number 2, who is the main character? Okay, siapakah watak utama dalam cerita Mowgli? Dah ada dah jawapan kat situ kan? Okay, number 3, are Baloo and Bagheera happy about Mowgli's friends? Adakah Baloo dengan Bagheera suka dengan kawan-kawan Mowgli yang baru tu? Monyet-monyet tu, dia suka ke tak? Okay, kalau suka, tulis yes. Kalau tak, tulis no, they aren't. Okay, ataupun kalau yes, yes, they are. Macam tu. Number 4, what happens when Mowgli is sleeping? Apa yang berlaku bila Mowgli tengah tidur? Apa yang berlaku pada hari tersebut? Maksudnya tengah tidur, tiba-tiba ada apa jadi? Okay, ceritakan. Tengok balik dalam cerita. Semua ada jawapan dalam cerita, okay? Number 5, how does Mowgli feel? Apakah perasaan Mowgli waktu tu? Apa perasaan dia waktu monyet tu ambil dia? Dia rasa macam mana, suka ke takut ke kan, ceritakan. Okay, number 6, who do Baloo and Bagheera go to for help? Siapakah yang Baloo dengan Bagheera cari untuk tolong diorang? Diorang nak minta pertolongan siapa? Okay, and then exercise 4, read the sentences below and write F for fact or O for opinion. Fact tu fakta, maksudnya betul-betul berlaku. Opinion tu pendapat. Okay, ingat, fact tu cerita sebenar ataupun fakta. Opinion tu pendapat awak. Okay, ataupun pendapat siapa-siapalah. Tapi tak ada cakap dalam cerita pun. Okay, number 1, Baloo and Bagheera are Mowgli's friends. Betul tak? Baloo dengan Bagheera tu kawan Mowgli. Kalau betul, fact lah. Maksudnya benda betul. Kalau O, opinion tu maksudnya pendapat awak sendiri ataupun pendapat orang lain dalam cerita ni. Okay, number 2, the monkey people don't care about anyone. Betul tak? Monyet yang seakan-akan orang itu tidak peduli kepada orang lain. Kalau betul, yes. Kalau dia betul ada nyatakan, tulis F. Kalau tak ada, maksudnya dia opinion. Sama ada F ataupun O sahaja. Okay? Number 3, the monkeys jump from tree to tree. Monyet itu melompat dari pokok ke pokok. Betul tak? Ada tak cerita dalam tu? Kalau ada, tulis F. Kalau tak ada, O lah maksudnya. Okay? Number 4, the monkeys are scary. Monyet-monyet tu adalah menakutkan. Betul tak menakutkan dalam cerita tu? Kalau ya, tulis F. Kalau tak ada nyatakan dalam cerita, O lah maksudnya. Okay, number 5, exercise number 5. Read the text again and complete the summary with the words in the box. Baca cerita Mowgli semula dan lengkapkan summary. Summary ni maksudnya ringkasan daripada cerita Mowgli. With the words in the box. Dengan menggunakan perkataan yang ada dalam kotak warna kuning tu. Okay, dia bagi pilihan jawapan. Awak tinggal pilih sahaja. Okay, Mowgli, the jungle boy. Mowgli, budak hutan. Tinggal dalam hutan lah. Is talking to Baloo and Bagheera about his new wife. Okay, dia sedang bercakap dengan Baloo dengan Bagheera tentang tentang apa yang baru. Okay, kawan ke apa ke. Okay, jadi jawapan ada kat atas. Pilih sahaja. The monkey people. Baloo and Bagheera don't like the what? Okay, Baloo dengan Bagheera tak suka apa? At night, the monkeys come and what? Mowgli. Pada waktu malam, monyet-monyet tu datang dan buat apa dekat Mowgli? They want him to be their leader. Mereka nak Mowgli jadi ketua mereka. Mowgli needs what?
Okay, Mowgli perlukan apa? Masa tu, masa monyet ambil dia tu kan, apa yang dia perlukan? Okay, Baloo and Bagheera are going to find Ka. Baloo dengan Bagheera sedang mencari Ka. Nak cari Ka lah, the python, ular sawa. Ka can help them. Okay, ular sawa tu namanya Ka. Ka tu boleh tolong diorang, Mowgli. Untuk buat apa dengan Mowgli? Tolong apa untuk Mowgli? Okay, dalam kotak tu ada jawapan. Help tu awak tahu maksud dia apa. Dah biasa jumpa kan? Friends pun awak tahu. Take pun dah biasa jumpa. Find pun dah biasa jumpa. Monkey people tu monyet lah. Monyet yang seakan-akan manusia. Haiwan tu lah. Yang ambil Mowgli tu kan. Okay, jadi awak cuma perlu pilih sahaja jawapan. Okay, kalau tak tahu boleh baca balik teks. Tak ada masalah. Semua jawapan dah ada dalam cerita. Okay, itu sahaja untuk muka surat 69. And then page 70. Okay, page 17 ni awak kena buat latihan 1 dan 3 sahaja. Exercise 1 and 3 only. Okay, exercise 1 ada jawapan kan? Dia kata read and complete. Baca dan lengkapkan dengan jawapan yang dia bagi. Okay, dia ada pilihan jawapan dekat kotak kuning. Seatbelt, helmet, handlebars, pavement, zebra crossing dengan window. Seatbelt maksudnya apa? Tali pinggang. Keselamatan lah. Tali pinggang dalam kereta, dalam bas kan? Okay. Helmet, helmet tahu kan, topi keledar. Handlebars, pemegang dekat basikal tu. Okay, untuk tempat letak tangan tu kan. Okay, pavement ni laluan pejalan kaki. Ya, biasa dekat tepi-tepi jalan ada laluan macam bersimen yang tinggi sikit tu kan, untuk pejalan kaki lalu. Okay, itu pavement. Zebra crossing ni lintasan zebra yang warna garisan hitam putih tu, ataupun kuning, kuning putih kan. Okay, itu zebra crossing. Untuk tempat orang jalan kaki lintas. Okay, window. Window apa? Tingkap. Okay, and then last one is taxi. Okay, taxi tahulah kan, kenderaan taxi tu. Okay, lepas tu number one, always look both ways. Okay, sentiasa tengok kiri dan kanan. And then cross at the, dan kemudian lintas dekat mana. Okay, isikan tempat kosong. Number two, don't stick your head. Jangan keluarkan kepala out of the, keluar daripada apa. Okay, isikan. Number 3, Tom went to work by. Okay, Tom pergi kerja dengan apa? Because there were no buses. Sebab tak ada bus. Okay, naik apa? Okay, number 4, always fasten your in the car. Okay, sentiasa ketatkan ataupun pakai awak punya apa dalam kereta. Number 5, Kate rides her bike to school. Kate bawa basikal pergi sekolah. She always keeps both hands on the. Okay, dia selalu letakkan kedua-dua tangan dekat mana. And wears a, dan pakai apa. Okay, ni kita baru belajar minggu lepas. Ada cerita tu kan, yang Amin tu mak dia suruh buat apa. Mak dia ada pesan. Okay, number 6, walk on the. Okay, jalan dekat mana. Okay, kalau awak jalan kaki, awak kena jalan dekat mana. Okay, dia ada laluan khas tadi Ustazah bagi tahu. Okay, pilih jawapan dekat atas tu. Okay, senang, pilih sahaja. Okay, exercise tu tak perlu. Ada lambang CD tu tak perlu. Okay, number 3, exercise 3. Ask and answer about a place you are going to visit. Okay, ni awak kena reka sendirilah. Sebab pemandangan kita pun tak ada tempat yang kita boleh pergi sekarang. Okay, ni awak agak-agak je lah. Okay, trip. Trip tu mana? Awak reka lah awak nak pergi mana. Kan? Okay, trip tu mana? Contohnya, Langkawi, Pulau Langkawi, Cameron Highlands. Okay. Lepas tu, going by, naik apa? Lepas tu, it takes berapa minit? Okay, we leave at, awak nak pergi pukul berapa? We arrive at, sampai pukul berapa agak-agak? Okay, mesti berkaitan dengan waktu dia lah. Contoh kalau 50 minit, pastikan waktu ni dengan ni, jumlahnya 50 minit. Jaraknya adalah 50 minit. Okay, the ticket is RM. Okay, tiket berapa ringgit? Agak-agak je lah. Ni awak reka sendiri sahaja. Okay, semua ni latihan muka surat 68, 69, 70 awak kena buat dalam buku BI 1. Okay, that's all for student's book. Okay, now for your workbook. Okay, this is your workbook page 54. Okay, awak kena buat muka surat 54 sampai 57. Okay, page 54 ini berdasarkan tajuk yang kita dah pernah belajar sebelum ni. Okay, pasal peraturan jalan raya semua tu, kenderaan-kenderaan. Okay, ni adalah crossword. Okay, you have to do the crossword, number one. Okay, kena buat crossword puzzle lah. Selesaikan. Okay. Number one, you always have to wear your in the car. Okay, awak kena pakai apa dalam kereta? Takkan helmet kan? Okay, jadi awak cari nombor satu mana? Okay, nombor satu dia memanjang ke bawah.
Okay, jadi tuliskan awak kena pakai apa. Okay, awak tahu kan dalam kereta kena pakai apa biasanya. Okay, number 2, hurry up, cepat. The train in 10 minutes. Okay, cepat, kereta api akan apa dalam masa 10 minit. Okay, kereta api akan apa? Bergerak kan? Ataupun bertolak. Okay, bertolak apa? Cari balik dalam buku teks. Dah pernah belajar sebelum ni kan? Okay, and then number 3, the plane ticket to Chicago is really wide. It costs RM4,521.55. Okay, tiket kapal terbang pergi ke Chicago sangat apa? Okay, kalau dah RM4,000 lebih tu maksudnya apa? Murah ke? Mahal ke? Okay, jadi carikan apa perkataan tu dalam bahasa Inggeris. Okay, awak boleh Google ataupun boleh cari dalam kamus. Number 4, there are 60 watt in an hour. Okay, dalam sejam ada 60 apa? Ni kita dah belajar, daripada tahun lepas pun kita dah belajar pasal masa kan. Dalam sejam ada berapa apa? Okay, kemudian number 5, I can never sleep on the bus. Saya tak pernah boleh tidur dalam bus. It isn't. Kenapa? Sebab dalam bus tak apa? Tak selesa ke? Tak seronok ke? Okay, jadi carikan. Okay, perkataan apa yang sesuai dan pastikan jumlah huruf dia pun sama dengan dalam crossword. Number 6, always cross the street at the. Okay, sentiasa lintas jalan dekat mana? Dekat tengah-tengah jalan ke? Terus lintas ke? Ataupun ada laluan dia? Okay, jadi tuliskan. Kalau ada laluannya, apa namanya? Okay, number 7, you have to buy this to get on a plane. Awak kena beli ini untuk naik kapal terbang. Okay, sebelum naik kapal terbang kena beli apa? Mestilah kena ada apa. Tadi dah ada dah dekat nombor 3 tu kan. Okay, jadi kena beli apa untuk naik kapal terbang. Okay, number 2 tak perlu sebab ada lambang CD. So, saya dah pesan sebelum ni kalau lambang CD ni tak perlulah. Okay, and then page 55. Okay, exercise 1 ni kita baru belajar minggu lepas. Okay, masa diorang nak pergi taman tu kan, the lost boy tu kan. Okay, read the text in the student's book and match. Bacakan semula cerita dalam student's book. Okay, awak boleh cari sendirilah muka surat berapa. Dan suaikan. Number 1, Amin. Okay, Amin cakap apa? A, B, C, D, E. Mana satu ayat Amin? Okay, number 2, Kelly. Okay, Kelly cakap apa? Mana satu yang ayat dia? Kalau ada dua pun boleh. Okay, number 3, Mrs. Aminah. Apa ayat Mrs. Aminah? A, B, C, D, E. Okay, ada 5 ayat. Maksudnya ada orang yang akan, mungkin dia ada cakap 2 ayat dalam 5 ni. Okay, dalam 5-5 ayat ni mungkin dia ada cakap 2 baris ayat. Okay, jadi boleh jugalah. Jangan awak pening pula lagi 2 ni siapa cakap. Tak. Still ada orang yang sama juga. Okay. Number 2, read and complete. Okay, ni cerita tadi jugalah. Last weekend, ini macam lebih kurang summary lah, ringkasan daripada cerita hari tu. Last weekend, pada minggu lepas, hujung minggu yang lepas, Amin and Kelly went to the. Okay, Amin dan Kelly pergi ke mana hari tu? Tengok balik cerita tu. They both wore their. Okay, mereka berdua telah memakai diorang punya apa. Diorang pakai apa? Yang mula-mula Amin dia tinggal tu, lepas tu mak dia bagi tu kan. Okay, because they wrote their. Sebab apa? Sebab diorang bawa apa? Kenderaan apa? There, pergi ke sana. Amin and Kelly what with dia what all afternoon. Okay, Amin dan Kelly buat apa dengan siapa? Okay, dengan apa-apa? Dengan kawan diorang ke? Dengan family diorang ke? Sepanjang petang. Then they, kemudian mereka apa? Something. Diorang nampak ke? Diorang dengar ke? Sesuatu. She asked. She tu merujuk kepada Kelly lah. Kelly tanya siapa? What it was? Tulis nama dia. But he didn't know. He menunjukkan lelaki lah. Okay, jadi watak dalam cerita ni siapa je, betul tak? Okay, kalau dah Kelly yang tanya, Kelly tanya siapa? Okay, jadi awak kena tuliskan nama orangnya dekat nombor 7 tu. Okay, and exercise number 3. What do you think? Answer the questions. Apa yang awak fikir? Ni pendapat awak sendirilah. Okay, lepas tu dia suruh awak jawab. Number 1, what did they see? Okay, ni saya dah pernah tanya minggu lepas. Apa yang mereka nampak? Okay, awak tak boleh jawab I don't know. Sebab ada minggu lepas dia jawab I don't know. Tak boleh eh. Awak kena tengok balik gambar tu. Apa yang mereka nampak? Kalau mereka nampak sesuatu, cakap je lah. They see something. Ataupun they see something in the bushes. Okay, diorang nampak sesuatu dalam semak. Okay, boleh je cakap apa-apa. Yang penting berkaitan dengan gambar tu lah. Awak tak boleh jawab I don't know eh. Okay, number 2, what are the children going to do? Apa yang budak-budak tu akan buat? Adakah diorang akan balik terus ataupun diorang akan tengok apa yang ada dalam semak tu? Okay, awak rasa apa? Okay, jadi awak kena cari perkataan tu. Kalau awak tak tahu, awak kena cari dalam kamus ataupun dalam Google. Okay, they are going to apa? Awak kena bagi tahu lah apa yang budak-budak tu akan buat pada pendapat awak lah. Okay.
Okay, and then okay, next page 56. Okay, muka surat 56. Okay, number 1. Write sentences as in the example. Tulis ayat lengkap seperti mana yang dibagi dalam example, dalam contoh ayat 1 tu. Travelling by plane is comfortable. Okay, jalan-jalan naik kapal terbang adalah selesa. Okay, jadi awak kena gunakan ayat dalam bulatan warna biru, oranye dan juga kuning tu. Semuanya kena guna. Okay, contohnya dia dah bagi travel by plane is comfortable. Okay, jadi ayat tu kena guna, kena lengkap lah. Awak tak boleh ambil dalam bulatan biru lepas tu kuning je, tak boleh. Kena tulis ayat yang lengkap. Okay, ada lima perkataan. Okay, travel, play, go tu dalam satu kumpulan. Lepas tu by dengan the pun satu kumpulan. Bus, plane, gondola, guitar, zoo, car tu kumpulan yang ketiga. And then is tu pun kena ada setiap ayat. Okay, lepas tu kumpulan yang kelima, comfortable, fast, slow, fun, scary. Okay, ni kita dah pernah buat. Hari tu dalam periksa pun dah pernah ada. Okay, how many hours do you sleep every day? Okay, ni pun sama. Konsepnya sama, caranya sama. Cuma ayatnya berbezalah. Okay, yang ni dia suruh awak buat ayat. Kena tambah lah. Contohnya ada benda yang awak kena tambah. Contohnya number 1 tu dia tulis travelling. Sedangkan kat atas tu travel je. Jadi dia tambah ing lah. Contohnya play kena tambah ing. Okay. Ataupun go to pun kena tambah. Going to apa. Okay. Yang lain semua tak perlu tambah lah. Cuma perkataan dalam bulatan biru tu je kena tambah ing lah. Okay. Jadi awak kena buat ayat yang berbeza. Tak boleh sama dengan number 1. Okay. Dan number 2, 3, 4, 5, 6 pun tak boleh sama antara satu sama lain. Okay, itu untuk exercise 1. Okay, sebelum tu Saza kena beritahu lah kot apa maksudnya. Okay, travel tu berjalan-jalan ataupun bersia-sia lah. Okay, play atau bermain. Go tu pergi ke. Okay, buy tu menaiki. Okay, menaiki lah. Menaiki apa? Okay, the, semua tahu kan the tu apa? Okay, bus, plane tu kapal terbang. Gondola tu kita dah pernah belajar hari tu. Kenderaan gondola, check balik dalam buku teks. Gitar tahu kan? Gitar. Zoo pun semua orang tahu. Car semua orang tahu. Okay, is biasalah. Memang saya kena ada lah. Comfortable, selesa. Fast, laju. Slow, perlahan. Fun, seronok. Scary, menakutkan. Okay, and then exercise 2. Read and match. Baca dan sesuaikan dengan jawapan. Okay, number 1 sampai 6. Lepas tu, sesuaikan dengan A sampai F. Okay, mana satu jawapan yang sesuai. Number 1. How are we going to get there? How ni maksudnya bagaimana? Okay, macam mana naik apa. Okay, jadi awak pilihlah jawapan yang sesuai. Dia kata macam mana kita nak sampai ke sana. Jadi awak kena sesuaikan dengan jawapan yang sesuai lah. Number 2, how long does it take? Berapa lama masa yang diambil? Okay, bila berapa lama, awak tahulah dia mesti berkaitan dengan masa, betul? Okay, number 3, what time does the train leave? Okay, pada pukul berapa kereta api itu akan bergerak? Lift tu bergerak lah ataupun bertolak. Okay, pukul berapa? Number 4, is travelling by bus comfortable? Adakah berjalan-jalan naik bus selesa? Okay. Number 5, how much is the ticket? Okay, berapa harga tiket? Dia tanya harga eh, how much? Okay, number 6, how much are the trainers? Okay, berapa harga kasut sukan? Okay, awak agak-agak lah. Tiket berapa ringgit, kasut sukan berapa ringgit? Janganlah terbalik pula kan? Okay, jadi anggaran awak lah. Awak ikut logik awak. Harga tiket berapa biasanya? Okay, harga kasut sukan berapa biasanya? Okay, macam tu lah. Sesuaikan je, gariskan je. Okay, and then the last one. Page 57. Okay, ni latihan terakhir untuk hari ni. Okay, read and complete the table. Baca dan lengkapkan kotak kat bawah ni. Table ni. Lengkapkan berdasarkan petikan yang dia bagi. Okay, trips around the world. Trips ni lawatan sekeliling dunia. Okay, atas sekali, the first people to travel around the world travel by ship. Okay, orang pertama yang menjelajah seluruh dunia, dia naik apa? Travel by ship. Dia menaiki kapal. Okay, they started in 1519. Okay, mereka yang mula-mula menjelajah satu dunia ni, dia orang mula menjelajah pada tahun 1519. Okay, 1519. The trip took almost 3 years. Okay, dia orang punya lawatan ni seluruh dunia mengambil masa hampir 3 tahun. Okay, hampir 3 tahun lah. Yelah, sebab dunia ni luas kan. Nak pergi satu dunia ni ambil masa lah lama. Okay, jadi hampir 3 tahun ambil masa untuk jelajah satu dunia. Okay, gambar lelaki pertama yang pakai topi tu. In 1970, a man named Dave Kanz
walk around the world. His trip took 4 years, 3 months and 16 days. Okay, pada tahun 1970 ni orang lain lah. Yang tadi yang pertama mula-mula jelajah 15-19. Sekarang ni tahun 1970, seorang lelaki namanya Dave Cairns walk around the world. Dia berjalan kaki. Dia ni lagi hebat lah jalan kaki. Yang tadi tu naik kapal. Okay, yang ni jalan kaki sekeliling dunia. His trip took 4 years, 3 months and 16 days. Okay, dia punya lawatan mengambil masa 4 tahun. Ialah jalan kaki mesti dah lama kan. 4 tahun, 3 bulan dan 16 hari. Okay, tu pengalaman dia lah. Okay, Dave ni, pengalaman Dave. Okay, lepas tu tengok yang garis warna biru tu. 6 drivers with 2 cars went on a trip around the world in 1990. It took 40 days. Okay, 6 pemandu. Okay, ada 6 orang with 2 cars. Okay, ada 6 orang naik 2 kereta lah. Went on a trip around the world. Okay, diorang pergi lawatan seluruh dunia pada tahun 1990. It took 40 days. Mengambil masa 40 hari naik kereta. Okay, jadi tengok. Tadi naik kapal lama tapi taklah lama sangat. Okay, lepas tu yang jalan kaki tu ambil masa lebih lama. Sebab jalan kaki lah. Lagi lambat sampai lah. Okay, lepas tu ni naik kereta 40 hari je dah. Lengkap satu pusingan. Satu dunia dia pergi melawat. Okay, lepas tu tengok. Bawah sekali ada gambar kapal terbang tu kan. The first flight around the world took 371 hours and 11 minutes. Okay. Penerbangan pertama. Okay, kapal terbang pertama yang buat penerbangan sekeliling dunia mengambil masa 371 jam dan 11 minit. That was in 1924. Okay, ini berlaku pada tahun 1924. Okay, kemudian in 1988, a Boeing 747 plane took 36 hours and 8 minutes. Ya, pada tahun 1988, Boeing 747 ni maksudnya dia punya model kapal terbang lah. Okay, mengambil masa 36 jam dan 8 minit. It had 141 passengers. Okay, dia bawa 141 penumpang. Okay, jadi ingat. Tengok eh. Makin lama, makin maju kita punya dunia ni. Okay, kenderaan pun macam-macam. Sampailah ada kapal terbang. Kapal terbang pun ambil masa paling singkat, 26 jam. Okay, dan 8 minit. Dia bawa 141 passengers. Passengers tu penumpang lah. Okay, kemudian berdasarkan fakta-fakta yang diberi tadi, awak akan isi tempat kosong ni. Okay, yang number one, dia dah isi tahun dengan macam mana, naik apa. Okay, jadi awak akan isi lah. How long, berapa lama. Okay, jadi tengok balik ke atas, cari balik jawapan. Berapa lama dia ambil masa untuk sekeliling dunia. Okay, lepas tu, kemudian yang kedua, lelaki tu, yang warna hijau tu kan. Okay, yang tu awak akan tulis tahun dia, naik apa, macam mana dia pergi. Lepas tu, berapa lama dia ambil masa. Okay, lepas tu, yang warna biru tu, kotak warna biru tu kan, kat atas tu awak akan tulis lah. Tahun berapa dia pergi, naik apa dan juga berapa lama dia ambil masa. Okay, kemudian 1974, yang kapal terbang warna oranye tu. Awak akan tengok kapal terbang warna oranye tu, 1924. Okay, dia ambil masa berapa lama dan dia naik apa. Okay, kapal terbang lah, plane, sama jugalah. Okay, dengan bawah dia. Bawah dia pun sama kapal terbang juga, Boeing 747 tu. Okay, tahun berapa. Okay, dan juga bagaimana, naik apa. Okay, lepas tu berapa lama. Okay, awak kena tulis lah. Kalau 8 minit, tulis 8 minit macam tu. Kalau 8 tahun, tulis 8 tahun. Okay, semua jawapan dah ada kat atas. Tinggal cari sahaja dan isikan dekat tempat kosong. Okay, that's all for today's task. Itu sahaja tugasan untuk hari ini. Buku teks dan juga buku workbook. Okay, untuk buku teks macam biasalah. Buat dalam BI 1. Okay, lepas tu yang ni awak tulis dekat dalam ni jugalah. Okay, macam biasa. Workbook. Okay, itu sahaja. Lepas dah siap nanti bolehlah hantar gambar dekat dalam group. Okay. So, dah faham kalau tak dapat hantar hari yang sama pun tak apa. Sebab ada banyak kerja kan. Okay, jadi tak apa, hantar sebelum hari Rabu lah. Pastikan hari Selasa tu semua dah hantar. Okay, itu saja. That's all for today. Thank you, class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.